Afrika. Yang itu, yang hujung tu, yang putih-putih tu, itu kucing saya. Yang tu kucing kakak saya. Tapi dia manja sikit dengan saya. Dia ni manja dengan kakak saya. Ini kucing ayah saya. Dia ni penakut sikit. Dia ni pun penakut juga. Tapi dia manja juga. Yang tu pun takut. Tapi dia manja dengan saya. Tak tu. Hei, sini. Saya akan tunjuk kucing lagi satu. Jom. Buka. Hai, Dek. Hai. Dekat dapur saya, dekat kampung saya ni, rumah saya bukan macam tu. Granny datang tak ada. Ini mak dia. Hai. Tak jaga anak ke? Ini anak dia. Sekejap tak nampak kan? Anak-anak dia comel sangat. Ni dia ekor. Yang ni kat sini. Yang ni kat sini. Kat sini. Tara. Comel kan? Ini mak dia. Muka, mana muka? Ini ada mengayau-ngayau dia ni. Nanti dia dah besar macam cantiknya. Yang paling penakut dia ni. Ni manja sikit. Dia penakut ni. Mak dia ni anak dia comel je saya tengok. Natoke. Ini lagi seorang. Nama dia. Saya pun tak tahu panggil dia nama siapa. Saya tak pasti lagi nama dia siapa. Saya kena tengok muka dia ni. Dia kembar ni. Ni kembar ni. Ni. Tengok muka. Tak tengok muka. Ni. Tersempit-sempit punya. Dah. Saya dah tunjuk dah. Kucing lagi satu tu yang comel tu. Ni mak dia.